aja tentang prefixes. Okay, so semua orang mesti ingat these all prefixes. Okay, so yang ini nanti saya share dengan you all video untuk ingat prefixes. Okay, kita start dengan tera, giga, mega, kilo, desi, senti, mili, micro, nano, pico. Ini mesti wajib hafal. Okay, seterusnya saya nak ajar you all macam mana nak convert unit menggunakan prefix table. Okay, kat sini saya ada beberapa contoh how to convert the unit. Okay, T ni apa? T ni. Okay, you can refer your prefix table. Okay, everybody, before you go to the example ni, you mesti ada prefix table macam ni. Alright, so kat sini kita tengok, nak convert, kita tengok yang pertama dulu. Nak convert, this one is tera. Okay, this one is tera. Tera, meter. Depan prefixes, yang ini unit, meter. Tera, meter, nak convert kepada meter. Okay, tera meter nak convert kepada meter, you can refer your prefix table kat situ. You boleh nampak tera prefix dia adalah 10 kuasa 12. So, tera meter kepada meter adalah darab 10 kuasa 12. Okay, so you direct ambil je daripada prefix table. Okay, bila kat depan ada prefix, terus ambil. T ni bermaksud 10 kuasa 12. Okay, bila nak tukar kepada meter pula kepada terameter, kat depan tak ada prefix kan? Yang tak ada prefix, kepada ada prefix. Yang daripada prefix table tadi 10 kuasa 12, you kena letak negatif kat sini. Negatif ni bermaksud bahagi. Bermaksud dia bahagi 10 kuasa 12. Okay, so you kena letak negatif. Kalau meter kepada terameter. Okay, now kita tengok pada next example. Okay, kat sini apa ni M ni? Okay, refer your prefix table. M ini adalah mega. Mega, S adalah unit untuk second time. Mega second kepada second. Kenapa darab 10 kuasa 6? Okay, sebab mega kalau prefix table adalah 10 kuasa 6. Okay, so mega ni prefix, betul tak? So, bila ada prefix kat depan, refer prefix table darab 10 kuasa 6 kepada second. So, kalau second kepada mega second pula, kat depan tak ada prefix, betul tak? Bila tak ada prefix, you kena tambah negatif kat sini. Ha, saya tertinggal negatif. Okay, bila tak ada prefix, you kena tambah nilai negatif. So, second kepada mega second kena tambah nilai negatif. Okey, kita pergi kepada contoh seterusnya. Sentimeter kepada sentimeter kepada meter. Okey, semua orang tahu kalau sentimeter yang you belajar masa sekolah rendah tu, sentimeter kepada meter, you mesti bahagi dengan 100 kan? Jadi, sentinya ada prefix, betul? Sentinya adalah prefix. Prefix senti adalah 10 kuasa negatif 2. Jadi, ambil terus dari prefix table 10 kuasa negatif 2. Jadi, sentimeter sekarang dah tukar kepada meter. Kalau meter kepada sentimeter, tak ada prefix kat depan. Tak ada prefix. Jadi, yang ini daripada prefix table, kalau negatif, dia jadi positif. Kalau positif, dia jadi negatif. Okay, next. Saya bagi 5 contoh kat sini ni. Seterusnya, kilogram kepada gram. Ada prefix tak? Ada prefix. Kilo, kilo. So, kilo refer kepada prefix table. Kilo adalah 10 kuasa 3. Bila 10 kuasa 3, ambil je terus darab 10 kuasa 3. Jadi, kilogram kepada gram darab 10 kuasa 3. Gram kepada kilogram darab 10 kuasa negatif. Kenapa letak negatif? Sebab tak ada prefix. Tak ada prefix kalau positif jadi negatif. Mama nak pergi mana? Okay, ni adalah N, nano. Nano ampere. Ampere unit untuk current. Okay, nano ampere kepada ampere. Kenapa negatif 9? Sebab dalam prefix table, prefix nano adalah negatif 9. Jadi, kalau ampere kepada nano ampere, tak ada prefix, negatif dia jadi positif. Ini adalah basic yang you kena tahu. Nanti saya masukkan nombor, saya bagi contoh dengan nombor. Sekian, terima kasih.